بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم وعلى ال سيدنا محمد في الاولين والاخرين وفي الملائكه الى يوم الدين Allahumma zukna Rabbi fahman nabiyyin wa ihzal mursalin wa ilhamal malaikatal mukarrabin fi afiyatin arhamar rahimin Alhamdulillah diberi kesempatan kita untuk berada dalam dewan mereka yang gilang gemilang ini saya masa baru naik tangga tadi ada masa sikit tengok keadaan dewan nak tunggu orang geda. Jadi saya fahamlah kenapa ramai nak pandi MKT seronok rupanya duduk atas ni. Sahabat-sahabat <tuh> semua pasti tahu tentang uh, keberadaan Datuk Seri Najib pada ketika ini dan juga saya pun yakin dan pasti sahabat-sahabat sedia maklum apa yang Datuk Seri Najib bakal hadapi berdasarkan kepada kes mahkamah, keputusan mahkamah Wan NDB Tano. Jadi sepanjang 2018 sehingga 2025, sahabat-sahabat semua pastinya juga tahu bermacam-macam kejadian yang menafikan keadilan terhadap Datuk Seri Najib sebagai seorang rakyat Malaysia. Kita sebut soal kegagalan Datuk Seri Najib untuk mendapatkan khidmat Queen Counsel tentang testimoni Roger Ng tentang surat Raja Saudi. Saya pasti sahabat-sahabat semua faham apa naratif yang cuba dibawa, apa kebenarannya, apa faktanya dan apa yang Datuk Najib terima. Sekarang dah genap hampir tujuh tahun, dalam masa tujuh tahun tu pun kita pun faham setiap ta setiap tahun medan perhimpunan agung amno ini akan menjadi medan air mata medan janji medan pemimpin-pemimpin kita memberikan komitmen tanpa berbelah bahagi memberi janji seorang sahabat memberi janji seorang teman untuk mencari keadilan buat datuk siti najib tapi 2018 sehingga 2025. Kita umumkan ketibaan Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Hassan, Timbalan Presiden UMNO Malaysia. Baik, teruskan. Selamat datang diucapkan kepada Timbalan Presiden. Sepanjang 2018 sehingga 2025, kita tidak boleh selamanya menyedapkan hati akar umbi, lunak bicara, menyusun kata. Tapi hasilnya belum ada. Saya menyahut seruan yang Muhammad Datuk Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Kita perlu membawa suara akar umbi. Jadi inilah yang saya nak sampaikan pada hari ini rakyat di kampung, rakyat di taman-taman, rakyat di bawahan melihat kita masih lagi tidak berjaya untuk mendapatkan keadilan yang sepatutnya untuk datuk sri najib. Ada juga yang menuduh adakah kes datuk sri najib ini kita bincangkan semata-mata untuk survival politik orang tertentu. Adakah kes okay, Datuk Sri Najib ini kita bicarakan setiap kali pau untuk mempertahankan populariti orang tertentu? Dan juga yang paling dahsyat dituduhnya pula pemuda tak kerandut menyorok di belakang tabir kerana takut. <tuh> Tapi hakikatnya tidak begitu. Kerana apa? Kerana apa saya nak ambil kesempatan nak ucap terima kasih kepada kepimpinan pemuda UMNO Malaysia Dr. Akmal, kepimpinan pemuda UMNO Pahang, saudara Kamil, sahabat-sahabat ketua muda UMNO bahagian dalam Pahang. Sejak hari pertama tak ada istilah takut dalam memperjuangkan hal-hal berkenaan dengan Datuk Seri Najib. Beberapa siri perhimpunan kita hadir. Beberapa siri penerangan kita hadir. Kita buat sehabis daya yang kita boleh untuk mendapatkan keadilan untuk Datuk Seri Najib. Jadi saya nak ambil kesempatan hari ini saya nak ucap terima kasih banyak-banyak kepada Ketua Pemuda UMNO Malaysia, Ketua Pemuda UMNO Negeri Pahang, Ketua-Ketua Ketua Pemuda UMNO Bahagian Dalam Pahang dan seluruh Malaysia kerana tetap setia percaya kepada Datuk Seri Najib dan terus memperjuangkan keadilan kepada beliau. Saya juga nak ambil kesempatan ini, saya nak ucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada pemuda Selangor dan pemuda Puchong atas tindakan baru ini, gegarnya pejabat MP Puchong. Maksudnya ada bunyi belakang ni Selangor tu mana pemuda Selangor dan pemuda Puchong. Ah, ha, bagi dia tepukan sekali lagi yang gemuruh kepada mereka. <tuk> Tapi saya nak bagi tahu di AP ni dia genetik komunis tu dia kuat. Jadi kalau nak expect dia minta maaf, saya rasa dia saya, saya tak rasa dia akan buat. Dia perangai komunis ni dia akan membuat serang hendap. Dia akan buat serang hendap, dia akan menyorok. Buat serang hendap, dia akan menyorok. Jadi samalah apa yang berlaku di Puchong. Dia buat serang hendap, dia menyorok. Sampai sudah dia tak muncul. Jadi itulah perangai komunis yang kita minta. Kalau betul-betul nak berkawan dengan kita, buat cara nak berkawan. Kalau betul nak lawan, kita buat cara lawan. Saya nak minta tahun depan yang berhormat Datuk Ketua Muda kalau boleh kita panggil lah seorang dua bekas askar ataupun bekas polis yang pernah melalui zaman komunis ni biar hadir di sini bercerita tentang kekejaman komunis ni. Sebab kita nak anak bangsa kita tahu who is the true villain. Jadi kalau kita tak ingatkan anak bangsa kita tentang keganasan komunis ini, saya risau satu hari nanti mereka menganggap komunis juga adalah salah seorang daripada pejuang kemerdekaan. Ada yang maklum kepada saya, kita perlu walak. Tapi walak ini ada hadnya. Saya setuju dan yakin ramai sahabat-sahabat lain juga setuju. Tapi apa pilihan yang kita ada? Saya memilih untuk percaya kepada kepimpinan kita yang sedang berusaha membuat sebaiknya dalam mendapatkan keadilan buat Datuk Sri Najib. <tuh> Tapi itu juga ada hadnya. Pilihan raya umum dalam masa kurang daripada dua tahun lagi. Kita tiada panglima. Panglima kita masih terpenjara. Hakikatnya kita boleh lihat bagaimana pilihan raya negeri Johor, pilihan raya negeri yang lepas bagaimana cemerlangnya keputusan yang kita perolehi bila Datuk Sri Najib bersama dengan kita. Itu yang kita nak. Ada panglima kita bersama kita untuk menghadapi PRU yang ke-16. Kita nak berperang tapi tiada panglima, kita buang masa, kita buang duit dan kita buang segalanya. PRN Sabah menjadi pengejaran yang cukup bagi kita bahawa kita memang memerlukan sosok yang bersama, yang bernama Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak. Sahabat-sahabat <tuh> perwakilan yang dihormati. Kalau kita ingat sebelum ini kita ada Akademi Kepimpinan Kater Muhsin ataupun Arri. Amno ini terkenal dengan pusat-pusat uh, tuition untuk melahirkan pemimpin kini kita ada sekolah politik amno saya sekali lagi nak memohon untuk mencadangkan kepada pergerakan muda amno Malaysia supaya kita menubuhkan institusi pemikiran Datuk Seri Najib bin Tun Haji Abdul Razak kerana apa 40 tahun pengalaman Datuk Seri Najib dalam mengharungi onak duri perjuangan ketenangan dalam gelora menakhodai parti dan negara perlu kita hargai dalam manifestasi berbentuk institusi kebijaksanaan beliau bukan sekadar legasi yang perlu kita kenang lebih daripada itu datuk sri najib ini adalah ensiklopedi amno dan negara malaysia kita nak belajar tentang kenegaraan, kita boleh refer apa yang Datuk Seri Najib buat. Kita nak belajar tentang kebajikan rakyat, kita boleh refer apa yang Datuk Seri Najib buat. Kita nak belajar tentang hubungan antara bangsa, krisis management, kita boleh refer kepada apa yang Datuk Seri Najib buat. Alhamdulillah apa yang dibuat oleh Datuk Seri Najib telah diadaptasi dengan sangat baik di Kerajaan Negeri Pahang yang di bawah pimpinan Datuk Seri Raja Wan Rosdi bin Wan Ismail. Tok <tuh> Wan telah zahirkan pemikiran Datuk Seri Najib dalam agenda Fahang First. Pelbagai manfaat rakyat telah diberikan melalui program yang diberi nama Inisiatif Makmur. Namakan sahaja orang tua, orang muda, budak kecil, anak dara, janda, pelajar, nelayan, petani semua mendapat manfaat yang sama rata hasil daripada hasil daripada kejayaan negeri Pahang memungut pendapatan lebih daripada 1 bilion. Sebab itulah di Pahang ini PAS begitu telio untuk mengambil alih. Tapi insya-Allah saya percaya dengan jasa bakti yang telah ditaburkan oleh Datuk Seri Diraja ataupun lebih Dikenali dengan nama Tok Wan, layak pahang, pandai menilai mana intan dan mana kaca. Di Pekan juga, ingin juga saya beri perhargaan kepada tiga pemimpin utama di UMNO bahagian Pekan. Datuk Muhammad Fakhrudin bin Wa'arif, selaku ketua bahagian Pekan. Datuk Muhammad Rehmi bin Samad, timbalan ketua UMNO bahagian Pekan. Datuk Muhammad Niza bin Datuk Sri Muhammad Najib, baru sampai bagikan temukan gemuruh kepada Datuk Muhammad Nizam bin Datuk Seri Muhammad Najib Adun Pramujaya mantan ketua pemuda AMNO bahagian pekan dengan kekuatan tiga orang pemimpin di AMNO bahagian pekan ini alhamdulillah kita dapat mengurangkan gap rasa kehilangan Datuk Seri Najib di daerah pekan ini Baik Pekan, dua minit. Semalam genap 50 tahun pemergian Allahyarham Tun Razak. InsyaAllah kita sama-sama perjuangkan dan mempertahankan legasi Tun Razak terutamanya dalam membela Datuk Seri Najib yang kita kasihi. Selagi ada nyawa, selagi ada kudrat, kita akan teruskan inilah saja cara kita untuk membalas jasa Tun Razak yang terlalu besar buat UMNO dan negara sebelum saya mengundurkan diri ingin saya sampaikan hasrat yang terbuku di hati ingin saya tunaikan amanah daripada abang-abang kakak-kakak pakcik-pakcik kakak, macam makcik dari pekan yang minta saya dalam ucapan ini membuat rayuan kepada bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong. Ampun tuanku beribu-ribu ampun sebah patik mohon diampun. Menghadap ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar. Patik pacal yang hina serta pacal-pacal lain tak kira tua dan muda hidup bernaung di bawah payung Paduka Baginda. Ingin memohon ihsan simpati Baginda Tuanku agar dapat baginda memberikan kebebasan sepenuhnya kepada pemimpin kami Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak. Ampun tuanku Sultan Ibrahim raja berwibawa memerintah negara adil dan saksama. Amba, ampun tuanku hamba meminta agar dipertimbang bebasnya Datuk Najib segera. Saya selaku orang pekan kita sebenarnya dah habis cara dah nak buat saya pun tak tahu nak buat apa dan saya harap <coughs> rajuan di akhir ucapan ini akan diperkenankan oleh kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong sekian terima kasih terima kasih